Assalamualaikum, saya Hairul daripada Z-Emgrade. Okay, ini kad saya. Pada petang ni saya akan buat satu review atas permintaan ramai model MyLab Vanquish 540 Pro Package. Yang ni saya pakai search call dia yang paling besar lah, V12. Saya akan buat seberingkas A-test dengan gold dan juga coin. So anda boleh perhatikanlah anggaran berapa kedalaman untuk A-test. Yang ni saya akan pakai mode all metal dan full sensitivity. Okay, right. Saya akan mulakan sekarang. Okay, saya mulakan dengan cincin. Right. Agak terputus-putus sikit ya, sebab gangguan ya. Sebab saya pakai full sensitivity dekat sini, so dia agak mengganggu. So saya rasa saya tak sesuai pakai full sensitivity, jadi saya rendahkan sikit sekitar 2 bar. Okay, sensitivity saya rendahkan sedikit 2 bar daripada full ya. Right, 11 inci untuk cincin eh. Yang ni saya cuba yang cincin ni juga. Okay, lebih kurang eh, sebab kalau kita nak dapatkan bunyi yang jelas, kita tak boleh ambil sampai full lah. Sekitar 11 inci juga. Okay, kebanyakan yang fokus adalah rantai kecil. Ramai yang minta saya buat video disebabkan nak test untuk benda yang halus. So saya cuba dengan rantai yang kecil ni. Secara umumnya masih boleh dikesan. Kalau saya pakai yang halus pun masih boleh kesan. Tapi dengan jarak yang sangat dekat lah. Okay, sebab dia gelak cincin, dia akan ada benda yang dia punya pin ni. So kalau saya bermainkan dia di coil, dia memang kata macam mana eh. Right, eh? Memang tak boleh nak baca lah kalau yang benda halus ni. Kalau saya rapatkan betul. So kalau saya fokus pada dia punya pin ni, masih boleh dibaca. Kalau saya fokus pada pin ni, dia masih boleh dibaca. Right. Sekitar dalam 1 inci lah saya anggarkan. Kalau kena yang pada pin tu. Kalau kena tak kena pada pin, memang dia takkan boleh baca lah. Right. So kita bergantung pada size pin. So sekitar 1 inci. Untuk rantai yang lebih kasar sedikit pun bergantung pada pin ni sebenarnya. So kalau pada rantai saja, mungkin dia takkan bunyi lah. Okay, dia bunyi eh. Right. Masih boleh dikesan. Ada bacaan. Cuma berapa jarak tu kita cuba kalau kita gumpalkan. Sekitar 3 inci lah. Saya anggarkan 3 inci. So untuk rantai yang lebih kasar, so dia sepatutnya dia lebih tinggi lah. Okay, right. Lebih kurang lah 3 inci. Jauh lagi. Sekitar 5 hingga 6 inci. So untuk anting-anting. Sekitar 4 inci. Okay, yang ni ingat eh. Ini sensitivity saya tak letak full. Saya buang 2 bar daripada full. So kalau sensitivity full, so dia mungkin lebih advance sikit lah. Dia akan tambah kedalaman sedikit. Cuma dia terlalu banyak gangguan dekat kawasan saya ni, jadi saya terpaksa rendahkan sedikit. So untuk gelang yang besar, so kita boleh dapatkan. Okay, macam ni dia 2
dua kaki dia dah. Okay, kalau bergantung pada teringan dah. So kalau saya buat a test, dia mungkin boleh baca sehingga dua kaki. Right. Sehingga dua kaki dia masih jelas. Okay, sekitar dua kaki eh. Dua kaki dia masih jelas. Kalau gelang yang besar. Okay, kalau coin, duit 10 sen. Sepuluh inci. Duit 20 sen. Sebelas inci. Duit 50 sen. Inci. Duit 5 sen. Okay, ni saya slow lah. Slow, laju. Sebab okay, tak ada masalah. Mesin ni dia sense sangat. Speed recovery dia bagus. So tak kisah kita nak speed laju atau slow. Sekitar 8 inci lah untuk bacaan jelas. Alright, ni 50 sen siri 3 yang baru lah. Kita 8 inci. Alright, itu saja eh. Saya testing. Jika ada sebarang pertanyaan atau nak membeli metal detector, boleh call saya Hairul 012-630-7782. Perbandingan video ni bukan untuk menguji apa-apa. Sekadar untuk memberi info kepada kawan-kawan yang bertanya. So, mereka nak beli dan mungkin mereka perlukan video dulu untuk kita bantu mereka beli. Jadi tujuan video ni adalah sekadar untuk information kepada customer-customer. Okeylah, itu saja daripada saya, Hairul. Terima kasih banyak-banyak.